shot asli di klik. Macam aku ini kat kak abis ni. Kalau ni kan malam ni pun. Kalau ni kan. Pun jalan kan mani lah. Pun jalan. Saya tak pilih kot kat dah. Pusi pun. Pun tak si. Tak si bahagian. Masih ni masih. Lalu dah. Kat dah lah pun.
Panas nih.